Mami cakap tak ada susah nak cari ejen ni. Sekejap je Kak Sijan jumpa. Tak payah nak cari lama-lama. Nampak? Eh. Ha. Aku buka je tu dapat. Mami, mami. Cute lah. 1001 excuses. Itulah. But it's not safe. I keep telling her. You see the place is so ulu kat sini. Ya Allah. Habis she sama tinggal seorang-seorang. She should, I don't know lah, penat lah. Tired of this. Careful, careful. Eh, Abang Ayu suruh sini? Yeah, yeah, he'll bring the cow. Oh, so sorry. Okay, okay. Alamak. Asal? I forgot my bag. Ah, kau gitu je lah. Okay, ah, aduh. Cepat, cepat. Ah. Kasih kat Steve pegang tangan kat Steve. We move from here. Tolak kat sana ke apa benda? Tolak sana. Dah, nanti tolak. Sana. Pergi sana. Tak. Ah, big tu belum ni. Tolak. Just tarik. Nanti tengah tarik. Eh. Tak boleh eh. Tak boleh. Tuanku, kenapa boleh macam gini eh? Tadi padahal ada break tau. Dah ada call Abang Idy belum? Saya jalan sini eh. You call Abang Idy already not? Naya? Naya? Kasih ya Allah. Kasih. Abang Idy, Abang Idy, tolong. Kasih dah tu. Kasih. Kau. Abang Idy, tolong. Kasih angkat sini. Allah. Okey. Bi. Allahuakbar. Okey dah, buka pintu. Allah. Dan.
Eh, alamak. Wicah. Oh, okay. Naik. Eh, tak apa. Tak payah. Tak payah. Just trust me. Just go. Tak payah. Gila. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq.